Tar. Hulk. Captain America. Captain America Shield. Elephant. Giraffe. Cheetah. Dinosaur. Horse. Peepa, Big Father. Peepa, Big Mother. Peepa Pig. Green Pig. Hot Wheels Car. Tiger. Monkey. Blue Monkey Jagu. Peepa Pig Brother. Angry Bird Red. Hot Wheels Car. Chota Bean. Kalia. Indumati. Motu. Matilda. Blue. Orange Ball. Green Ball. Hot Wheels Red Car. Hot Wheels Wallet Car. Hot Wheels Blue Car. Chutki.